serbuan di sebuah kondominium mewah, di mana di dalam serbuan ini kita telah dapat menahan seramai 15 orang yang terdiri daripada 9 perempuan dan 6 orang lelaki. Jadi semua mereka yang kita tahan ini telah dijalankan ujian saringan air kencing dan 11 orang daripada mereka didapati positif dadah. Dan hasil siasatan awal kita mendapati mereka ni datang ke sini menyewa kondo ini dengan harga RM600 semalam untuk tujuan berhibur. Jadi kita telah menjumpai minuman keras dan peralatan muzik untuk tujuan mereka berhibur. Jadi kita akan bawa balik ke semua tahanan ini ke IPD Gang Wangi dan kita menjalankan siasatan di bawah Seksyen 15.1A Akta Dadah Bahaya 1952. Dan juga kita akan keluarkan kompaun setiap seorang berjumlah 4,000 dan keseluruhan kompaun, nilai kompaun adalah sebanyak 60.